Hey. Hey. Showroom masih nanya. Showroom jadi nanya kiliman tamu dia sih. Don't know tuh bargain. Smelly. This area especially rail gate area. Emang gundai gua. Sana kita. Mau ada di Mapur, baik na. Bat kau pisih deh. Aji tu bat lah mukbang kau. Aji ku plan nih. Max change kuri kau. Tin moina lagi dah kita Max. Eh itu latest news eh. Man das de. Chicken bone itu hati na thakyo. Chicken garlic tu garlic pisih thakyo. Chicken bharta tu bharta lah sistem apa banana thakyo. Or chicken tikka tu tikka tu lain ada kau. Hari hari tu chicken hari hari tu packing kau na jadi na hari hari cakap dia kau lah. Oi, tu mungkin naik dega. Ada ni pun berani boy. Dega ke naik dega boh? 5 minit. 5. Tengok kan apa nak? I can only see. Black Kingston spotted in Dimapur. Data disko makan kita kau boleh kerana packing luar se rugi se. Aji deh kau mau mukbang kena kure morning bab batan eh. Perkhai tu. Mau janji mukbang kure mana minga tak kau dua dinding bat nak kena na. Last day. Kau boleh jalan. Mau morning bab batan eh. Bat kau jatuh, buk lagi aja. Bat kau tak boleh. Aja lagi jatuh bat kau, bat kau di kau lek lah. Pati kau lah anal. Sabi deh. Ekta bisa kau pernah nai, so. Suruh kau bani. Tu asy, anda bi ada di sini. Anda bi ada di sini. Mana full pro tu dia naik na? Tu full kau nak? Mungkin kata naik tu na. Tu items tu, items tu bisa se. Items tu tu lemon asy, gas asy, gas lemon sundur sundur katina se, round round just like a hole. Bukan. Kasar pun tu, mungkin bukan sih. Mau tu suspense kan ya tangan kita kayak dekat. Tapi kalau sambung buka, mau berapa barang nak ulang isu gua terlalu habis deh. Let's start. Chicken, chicken. Chicken masalah. Untuk butter lah nui. Tulah butter lah sen. Untuk butter lah taste nai. Kau naya number he butter. Ekta chicken masala, ekta chicken butter masala. Ile butter tu kau pernah taste nai. I can see only different color. One is red, one is brown type. What the ball is? On the fight. No fight. Hmm. Mutton, mutton, mutton. Ini apa? Saguli, saguli. Oh, saguli mana nak kau le? Masala lah tu na. Non loko banana, banana tu na. Aduh, mana kau? Kekumba. Pet berapa tu? Madu berapa? Tiga. Tolong na. Lodos.
मला बिरयानी इच्छा दिखना है दूर लगा लेवे आ वाह सना यो ओह ऐ ओवरक ने तोगी तो ये क्या ओवरक दिन करे मैं तो निश्चित दिखे कुछ ना आया बिरयानी निश्चित ना तो कोना ही तो ना तो निश्चित एक्स्ट्रा तो मरा नहीं तो ना वाह पानी नॉले तो ना आया मोला माइक तेर बाती बात आज तो माइक ओसोड़े से नहीं ना नहीं दांत हिंग हिंग हो ले किसी दे कि बाकी कम हो ले दिखता हो जाए ना एप्पल जूस लाइम जूस चाइतन लगा मासे आस्ते को ना तो अंबे Kau problem nak apa YouTube tu buat soal mula video saya nak. Gore kamu nak apa? Tu aste aste. Eh gantala movie bi ni. Mula watch hour karne compete kodi bi tu pisi de. Paten ki kodi le daily vlogs kono ki babi aja. After my result na mula result din te. Pura. Mungkin gue decide gue. Pas usul itu. One week deh duita vlogs. Ini kau, video sih itu daily vlogs, every minute vlogs. Kau lihat pas sih kau itu student life di Saul lagi, kita balance kau lagi na. Video sih kau itu siapa nih? Dinta. Okay. Mungkin kita sih, mungkin balance kau lagi. Mungkin kita time diulai tu na. Itu mau malah. Kiki lah kata aku rasa tu orang kau try beli sendiri cerita ni. Cuma kita time nak jua. Jua. Tu itu kiki rasa time khas ni. Yeah. Bisa dengar je tu. Nah, sabtu dengar lah kau tu. Saya tu tinggal di sabtu dengar pun dah selesai. Dah selesai. 5K lah nombra. Nah itu kau. Komen kau ye. Kamen ga gulna itu blog channel. Nah, itu kaisi gulna. Bat kam kau lena pojo. Ha gulna pojo. Ini dua. Jolo chips tu pare de. Halo itu tu map. Itu tu map. Ini pernah naga king chili na boleh king. Ah. Relation jene, cara sa relation doesn't mean moy tu lagi de gufa di tole boleh de. Moy bahar de berai nai dalo na jage de. मु दुनिया दिखाई नहीं तो आगे जन्म बोलें ना यस अरे मुझे ने कौन बुरी दिखे है कौन बुरी दिखे कौन मैचर दिखे वा ऑब्वियसली मी ना तो आना सुखों सब तो कोई सब ना उल्लू बिच वक्त ही तो कोई ना हाँ तू मत जा Mau akhirnya mungkin mau kaiti apa Julia sih? Mau gue ngerasa. Ni an kau ni, gurum lagi le fenon kau ni, fenon gula awas nau ni na. Reflection nau ni na bat kas ni. Saya takkan mana tu, gua deh boleh na, fen ni deh, stand fen dah ni na. Guna bat kas dek yang kau na. Mana? Entar lagi tu kau nak? Lihat dia apa kali? Ibu dah buat. Oh! Itu macam ni dah. It's not easy. Gorilla. It's a secret talent. Itu gorilla talent lagi. Ini gorilla tu kuai. Kalau betul, kau ini lagi. Lu kau ini hal deh.
ती खासना देखा हो जाए चिंगा खा गए तो लात देखता हूँ लात देखता हूँ दूधा दूषित हो की कोई दिक्कत नहीं दे दे बोला लगा से तो बस इतना ही प्यार हो बात कर ले अलग मानो ना कंटिन्यूस खाओ खाई ना भी कंटान कंटिन्यूस खा भी 10 मिनट ही खाई लो ना इन्हें बना ला तो चारी ना मुंबई ला मुझे जून तो कोटा भी शेक करे रो लंबा बात खा जाता से तो इधर को ना लोग खाता कोड़ो अरे तो गोड़े बोई ना फोन साइन ना बात खाना खाए फर्स्ट टाइम वीडियो करने फैन ऑफ बोई ना तो पाई ना बात करना पोसना ना दिखे दोन पोसना ना दिखे ये व्यूअर्स हे एक्सक्यूज मी यू रिफ्लेक्शन लुकिंग ऑन फॉर दिस रिफ्लेक्शन वन लाइक गाना भी आने वाला बाग भी मंदिर लोग बोले नहीं नहीं मैं मालूम नहीं बोला अब भी लोग ऐसे सुनना डोंट ट्राई टू स्टील फ्रॉम माय प्लेट डोंट ट्राई टू ट्राई मी आई ऑलरेडी ट्राइड यू Red card. Red card. Do we say red? Ah, kami nak kami nak tu. So one bite. Nah, aku pun. Kaki dia mana jalan lagi sih? Aduh, nak kau makan tu. Kau itu? Kena saja ni mah. Mana kau itu? Lah. Ini kira ha? Tuh. কিবা একটা তো পাও লাগে না মই তো খাও লাগে না কেন মই দুই দিন পেট খাবি কি খাবি কি তোলা তোলা পে কো না লাগে মই তান লাগে তোলা বস পাইছ হ টেন গে সাবস্ক্রাইব খাই দিও একদিন মই দিও কি টেন গে সাবস্ক্রাইব দিও খাবি হাই টেন গে ফোন আছে দুলো দে टेन के कौन सा दूल्हा है दुनिया देखी बात जिन लोग भाई सब लोग फोन मांगने बड़ी तो ने सरप्राइज गुरु हो जाना ताऊ दी जिन्ना इतना जीबा हाँ एक बार इमरजेंसी कॉल से ना ना यूट्यूब तेरा हम बदनिया पाजी मम्मी ताऊ हो गया दी तो घूमबर टिटा पास है ना kita macam mana nah mana belum tu kita oh ini kan masa scribble lah ah tak kau jemmy itu tiap mampu aku baik je Tapi gila sih by mistake. Tuh dia boleh dikira nak kelas tu ni. Jadi tu mutton piece. Baiklah, yang bubang deh. Gini sih. Kau tu mahu jadi mutton piece gila Tu tesisnya. Bal naya, return guru ni yang nak kalah bal naya, half plate guru tu. Yeah.
Kau lihat cuci tera. Badal lo. Talap lebih bawa bawa nanti kain nanti kena sop kaji. Lek tamu sopis bal naik usna itu ikhlas. Alak sop kali. Lemon nanti ke. Itu cucumber nanti ke. Hardy tak pun nanti ke. Eh hardy tips tu. Enam tak lu. Kini ke kata, kini kun se kata. Zaman Malik. I'm proud to say that. You're gonna do your body. Jammer. Itu mana manon tak lu nak pukit tu? Insolai, insolai na. Mudah positif lagi sih ni, kerja bal, balik ko, jadi malik na dike, cool dike, bal dike, oleh society, society kan na? Society, society kan perlu kita, ni aku. Pada tempat mana kita kalau bal dike kore, sama anda kau dekat leh bahada, bahada dunia, ni na biar biar extra bisi kau na, tadi bisa sih tu na. Lalu tu. Dunia pura tak kalau tak kira sebab positif tak kira na. Positivity spread positivity ban ke laure. Kamu oktope, oktipu, oktipu. Kamu oktepe. Sebab mana kan nampi aku rasa. Kamu oktepe. Oh. Oktepe. Ekbar sebab mana sebab ekbar moram bas. Hema azul azul itu kita kuasa ber komen kita, kamu oktepe, oktepe, apa tu oktepe? Oktipu tu ni je lu, oktepe. Aizah, aizah ikhlas kau ini, itu semai ikhlas nak kau, siapa semai kau ikhlas kau? Aizah, itu kau le proof nak kau itu semai bawa kau ikhlas. Mau kuce, ni jual apa kau salah nak kau? Oktepe. Itu trending dia kita oktepe kita pernah oktipu ke oktipu nak kui oktepe kui kemana kiri kui oktepe apa oktepe nasi oktopus juga lawan oktopus apa oktopus ayah wah jadi mau tak boleh nak semua nak doban jadi macam tu kan aku suka. Aku fikir gusuk gula guna tak sulit sahaja. Tengah tapi lo, 35 kg lo. Ah, dan dengan apa mula tengah? Ustaz, tala tengah mana sulit mula tengah mana su? Mana tengah tengah jadi lagi suka. Mungkin jual tengah ini kerap full guna. Mana tu pay gusuk itu lah tu isi. Eh, sih sulit aku deh mana gerai tu sulit. Tapi figure benda ni. Nah benda wo. Tengok so gerba. Itu pakai motor. Acting tu eh, ekdom sop kaido ni na. Mui sop kau warna ya? Na ek mui. Aku tu sop kaido koishi, nui itu koishi mui juga. Nui na ekdom sop kaido bonis na. Itu koishi mui. But it is only 25% lah kaya. So what did you do with kana? Don't wanna camera. Jadi, apa kau lagi nak? Nahi puri. Aziz lah vlog tu, thumbnail tu, food vlog ni di lalu jangan ni. Aziz, abang ni kan kita dekah wo. Kan? Break ya. 6. Oh, kita pasal baru. 40 wala. 6:30 tu. Kau suka orang best guna tu, na? Aku deh bad kado kau tu macam, oleh ni dia fresh walop itu bisi deh. Bahala pani puri, street foods, kau boleh jago. Kianya kalau itu tu pet bodan tu, muda kita pisik kau ni. Pani puri, ekta pisik deh 2 taka so tu, dahi puri na, dahi dale dahi ekta buka buka, eh buka buka. Tu dah lalu cheese lah tu aru 6 pieces 6 yes na cheese lah tu 80 jai like cheese dah lile, alam burn gudo. Jadi tu mana difference naik?
खाली चीज से अलग स्मेल है टेस्ट ना अलग ने चीज ना डाल लियो कोनो ए पीछे दे दिखाई दिबो जस्ट मुख पर बोले बुझो लेने ओए अरे फ्लैश कन को लेना ना बेटा दिखाओ बोले तो अपने सब मुंजा आ बोले तो दिखाई दिबो नम नम बोले अरे बस अब बस तो मैं घरो ले मन ना पीछे से घुरबो समर से घुरो में से घुरो पर एनी टाइम मुकबंग दो ते का सो ए मोरचा लेमन लेमन जो सब कह दिसे खीरा भी सब कह दिसे ओडिया गैस भी कह दियो मिस बग डेकोरेशन करने दरियो तन मोबे दाना को बेगो ना डेकोरेशन डाला लागल मन इंटरेस्ट नहीं तुम दब दम I'm going to go to the house. Last part tuh, cita. Aduh, betul betul. Sabun gundai gua. Sabun sabun. Tentu gravy kan ya, jisnya kita pis mungso cari sih teh. Malah tuh sih, mau itu tuh itu rakyat lelah rakanai. तो नहीं तेरा खेले तो हार्डी का नहीं तेरा खाना है मोई तो नहीं लेता रा दिखे ऐसे मैन तू भी मैन व्हाट टू डू मैन दिस मैन 5 मिनट ड्रेस करो बाड़े वाला पीछे दे हाथ कंधों वाला लोग पीछे दे बाड़े वाला में दे बाड़े वाला में दे और तेरे माइक आसे तेरे को दबो अब लेट्स कंटिन्यू अगेन आफ्टर What after? Eh, pak lawan. Ni cete lo po. Dalam masuk foto macam. Kalau tu bisit itu tada cream sup jamina. Sebentar dah nak over. Tone no tension. Cheers, cheers. Check. Mitai na. Alu la tes na. Pias pelatih sini naik. Pelatih sini dari sini. And we can have at the end. Like this. Just like ice cream. Ya.
asmita danya don khaina nai ektas khawale bal nawana le mukti kusle mam bala le takale she bawa Mau nao ne. Dress girl.